Baik saudara, langkah pengubahsuaian bajet 2016 yang diumumkan kerajaan Khamis lalu dijangka mampu menyokong pertumbuhan ekonomi Malaysia tahun ini. Unjuran fiskal 3.1% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK Membuktikan komitmen kerajaan dalam konsolidasi bajet dan kekal realistik walaupun terus menerima faktor luaran ekonomi yang mencabar. Saudara untuk mengupas lebih lanjut mengenai pengubahsuaian bajet 2016, kita bersama penganalisis ekonomi yang tidak asing bagi tetamu Nasional 1, Dr. Jorah Ramlan. Terima kasih Dr. kerana Sudi bersama kami. Baik doktor, kerajaan telah membuat keputusan untuk menyemak semula unjuran pertumbuhan KDNK kepada 4 hingga 4.5% tahun ini. Adakah ini sesuatu yang telah doktor jangkakan? Ya, terima kasih Fiona. Uh, ya, yeah, um Uh, unjuran 4 hingga 4.5% untuk tahun hmm. 2016. Ah uh, sememangnya sesuatu yang memang uh, kita rasakan berpatutan dan uh, sesuatu yang agak realistik hmm. uh, memandangkan uh, uh, perkembangan uh, ekonomi di negara kita dan juga uh, perkembangan ekonomi global buat masa ni uh, selain daripada uh, um, Impak dari penurunan harga minyak yang berterusan dari tahun 2014 uh -huh. dan hingga sekarang yang telah perubahan harga minyak tu lebih dari 70% semenjak dari tahun 2014 hingga uh -huh. sekarang dan sebagai negara. Uh, pengeksport minyak dan juga pendapatan kita dari hasil minyak uh, walaupun itu bukan uh, uh, sumber satu sumber tapi kita ada banyak sumber-sumber lain uh -huh. pendapatan tapi uh, hasil minyak sememangnya salah satu daripada sumber hmm. pendapatan yang uh, uh, agak uh, um, uh, ...banyak menyumbang kepada uh -huh. pendapatan negara. Dan uh, juga uh, unjuran uh, 4 hingga 4.5% ini uh, sebenarnya uh, uh, organisasi dunia yang lain... ...seperti um, uh, Tabung kewangan Antarabangsa IMF uh -huh. dan juga Bank Dunia World Bank... Uh, ...semua uh, berpendapat bahawa uh, uh, keadaan ekonomi global akan... Uh, Uh, mempunyai impak yang uh, pertumbuhan yang rendah hmm. untuk tahun 2016 ni. Jadi uh, sebenarnya se uh, untuk uh, dari dari uh, tabung mata wang antarabangsa uh, unjuran mereka untuk pertumbuhan ekonomi dunia hanya 3.4% untuk hmm. tahun 2016 dan uh, dari Bank Dunia Uh, unjuran untuk uh, pertumbuhan ekonomi dunia uh, lebih rendah lagi 2.9%. Okay. Tapi mereka uh, uh, Bank Dunia berpendapat yang uh, negara membangun uh, akan mempunyai uh, pertumbuhan ...lebih kurang 4.8% dan untuk Malaysia, Bank Dunia mengunjurkan pertumbuhan kita sebanyak 4.5%. Okay. Jadi kalau kita tengok dari segi organisasi antarabangsa ini, unjuran untuk pertumbuhan ekonomi untuk negara-negara bukan sahaja di Malaysia tapi kebanyakan dan uh, hampir keseluruhan negara-negara di dunia akan mengalami penurunan pertumbuhan uh, ekonomi untuk tahun 2016. Jadi maksudnya uh, pengubahsuaian uh, bajet ini kalau menurut uh, ketua Setiausaha perbendaharaan telah mengambil kira kedudukan minyak jika ia susut ke paras 25 dolar mereka setong uh, adakah langkah-langkah ini um, yang diumumkan ini menepati jangkaan doktor selama ini? Um, sebenarnya ia uh, langkah-langkah uh, berjaga-jaga yang baik semua hmm. penggubah suaiyan yang diumumkan merupakan langkah uh, berjaga-jaga yang baik dan sebab tu ee uh, Setiausaha uh, Ketua Setiausaha Perbendaharaan uh, mengatakan yang dia mereka dah mengambil kira sekiranya hmm. harga minyak turun lagi ke 25 dolar Amerika setung. Uh -huh. Tapi kita tahu yang uh, semasa uh, Perdana Menteri umumkan uh, pengubahsuaian ini, mereka mengambil kira uh, harga minyak pada kadar 30 hingga 35 uh -huh. uh, US dollar setung. Tapi uh, memang uh, baik uh, perbendaharaan mengambil kira sekiranya harga minyak turun lagi Uh, daripada harga tu dan uh, uh, sebab dijangkakan uh, uh, di di uh, jangkakan uh, uh, sehingga sekarang ni harga minyak uh, berbanding dengan uh, semasa eh uh, bajet yang uh, awal uh -huh. uh, tahun lepas Oktober uh, tahun lepas uh, di mana kita menjangka eh uh, bajet dibuat uh, dengan pengiraan berasaskan harga minyak 48 US pada dollar ketika itu. pada ketika uh -huh. itu ya daripada daripada Oktober 2015 hingga sekarang Januari uh -huh. 2016 menanya harga dah uh, kurang dan di bawah paras 30 uh, US dollar uh -huh. uh, setung tapi semalam Uh, harga uh, dah naik uh, uh, sedikit secara mendadak uh, se uh, uh, di mungkin disebabkan ada berita-berita uh, mm -hmm. uh, ataupun uh, uh, spekulasi-spekulasi spekulasi, -spekulasi uh, tentang uh, kedudukan uh, uh, pengeluaran minyak dari negara-negara mm -hmm. yang uh, berkenaan seperti Saudi Arab Saudi dan Rusia dan Amerika Syarikat. Jadi harga minyak telah naik aset semalam ya kepada lebih kurang 34 US dollar setong. Jadi kalau ah perbendaharaan telah mengambil kira Uh, untuk pengubahsuaian bajet ni mereka mengambil kira sekiranya harga turun hingga RM25 saya rasa uh, uh, satu uh, uh, cara yang baik untuk menentukan pengubahsuaian bajet dan juga bajet yang telah diumumkan tahun lepas untuk tahun 2016 ni mm -hmm. kita akan dapat uh, mencapai objektif-objektif uh, dalam bajet tersebut. Dan melihat kepada perubahan secara, kita boleh katakan secara mendadak semalam, tapi adakah ia mencukupi untuk memastikan um, ekonomi negara kita kekal uh, berdaya, tahan untuk tahun ini? Uh, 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 kalau, uh, sebab sebenarnya, uh, seperti saya katakan uh, awal tadi, minyak uh, bukan uh, sumber satu saja sumber untuk pendapatan negara hmm. kita ada sumber dari lain-lain kita ada pendapatan dari lain-lain sumber. Kalau kita nak tengok tentang KDNK kita perlu tengok ekspor juga, dan ekspor dan perbelanjaan pengguna uh -huh. uh, uh, dari segi investment ya dan uh, kalau kita lihat dari situ uh, dan uh, segala usul atau usaha-usaha yang uh, kerajaan telah lakukan dan yang telah diumumkan dalam pengubahsuaian yang bajet uh, saya rasa ia akan dapat um, uh, um, mem, mempertahankan atau mengukuhkan kedudukan ekonomi kita untuk tahun ini. Baik uh, doktor uh, selain kita melaksanakan langkah merangsang ekonomi ini pemansuhan <tuh> bajet turut memberi keutamaan kepada rakyat dengan uh, mengurangkan caruman KWSP dan pelepasan cukai tapi adakah um, langkah ini dapat meningkatkan perbelanjaan domestik yang dilihat uh, mula memperlahan ini doktor. Okey. Uh, kalau kita nak uh, bercakap tentang uh, perbelanjaan pengguna meningkatkan uh -huh. perbelanjaan Pengguna sebenarnya untuk ada beberapa cara lah untuk meningkatkan perbelanjaan pengguna satu tu meningkatkan pendapatan isi rumah uh -huh. dan yang keduanya secara umum lah penurunan harga barang uh -huh. jadi kalau cara yang diumumkan oleh kerajaan ni untuk dengan mengurangkan uh, caruman kepada KWSP sememangnya ia memberi uh, pendapatan yang lebih pendapatan boleh guna disposable income kepada uh, uh, pencarum uh, uh, KWSP yang kebanyakannya terdiri dari uh, para uh, pekerja swasta dan sememangnya para pekerja swasta uh, uh, merupakan majoriti Uh, kumpulan pekerja di negara kita berbanding dengan pekerja uh, di uh, sektor kerajaan pekerja uh, kaki tangan kerajaan. Uh -huh. kan? Kaki tangan kerajaan sebenarnya hanya 1.6 juta orang uh -huh. dan uh, pekerja swasta sebenarnya lebih kurang 9 juta orang jadi kalau kita beri lebih pendapatan di tangan uh, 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 pekerja swasta, uh -huh. kita berharap yang mereka akan meningkatkan perbelanjaan uh -huh. dan uh, dengan itu ia akan boleh uh, uh, mengaktifkan uh, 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 pengeluaran dalaman uh, uh, atau pe, um, pengusaha yang mengeluarkan barangan untuk permintaan domestik uh -huh. akan juga mendapat uh, uh, benefit daripada potongan dari caruman ni sebab dengan pertambahan dari perbelanjaan pengguna mungkin akan dapat meningkatkan juga pengeluaran domestik. Uh -huh. Dan dari segi pelepasan cukai pula doktor bagaimana melihatnya dengan kaedah yang diberikan ketika ini? Okey. Pelepasan cukai RM2000. Ha uh saya -huh. uh, sebenarnya pelepasan cukai ini eh uh, ianya adalah sesuatu yang Uh, sekali sahaja uh -huh. sebab dan dan kita cuma akan uh, lihat uh, uh, kebaikan dia uh, dari segi uh, bila kita dah memfailkan kita punya uh, teks lah uh -huh. kan uh, dan tapi sekarang sebab memang uh, kita uh, kebanyakan uh, uh, a atau pekerja membayar cukai secara a uh, Um, pay as you earn kan, okay. potongan cukai itu tiap-tiap bulan daripada uh, kita punya uh, slip uh, gaji itu kan, ya. Yeah. So uh, kalau kalau kita lihat dari dari segi uh, potongan uh, cukai untuk uh, pendapatan yang diberikan ini, uh, memang ia pun merupakan satu daripada uh, insentif untuk memberi lebih banyak uh, uh, hasil atau pendapatan. Uh, di tangan uh, pengguna, uh -huh. jadi dengan itu uh, memberikan mereka kuasa beli kuasa beli yang lebih lah kalau uh -huh. dia ada lebih wang dalam tangan kan. Yeah. Baik, doktor melihat kepada um, keadaan ekonomi dan kejadian semasa yang kita hadapi sekarang di Malaysia ini, mungkin atau tidak akan ada lagi pembahsuan bajet dalam tahun ini. <laughs> uh itu sesuatu yang uh, uh, kita pun uh, saya rasa sedang memikirkan juga kalau ada uh, perubahan lagi mm -hmm. uh, terutamanya uh, dari segi harga minyak dari segi uh, nilai mata wang mm -hmm. uh, dari segi um, uh, kestabilan uh, ekonomi dan uh, tapi satu sebenarnya yang kita perlu lihat kalau uh, saya rasa kalau ada keperluan uh, untuk mengubah suai uh, bajet sekali lagi disebabkan perubahan dari segi pendapatan uh -huh. uh, negara, um, ianya bukan sesuatu yang tidak uh, sesuatu yang uh, uh, tidak mustahil. Tidak mustahil. Uh -huh. Ya, cuma uh, sa, um, tapi saya rasa uh, uh, apa yang telah dilakukan sehingga sekarang uh, akan dapat. Um, ...mensustainkan uh -huh. ekonomi kita dan uh, kalau perlu uh, uh, mungkin sekiranya ada... Uh, pengubah uh -huh. seterusnya saya rasa langkah-langkah tu mungkin akan lebih tegas lagi. Uh -huh. Baik doktor, sekiranya uh, kemungkinan besar kita akan melakukan pengubah suaian bajet lagi untuk tahun ini melihat kepada perubahan semasa, apa mungkin uh, pengubah suaian, ataupun apa mungkin perkara yang uh, perlu ditek beratkan uh, selepas ini. Kalau kita lihat uh, telah ada mengurangkan caruman CDSB dan juga perluasan cukai. Kalau uh, pendapat pribadi doktor sendiri. Sebenarnya kalau kita lihat tentang bajet ni dia uh, uh, mengandungi dua perkara uh, pendapatan dan perbelanjaan negara. Hmm. Jadi sekarang ni disebabkan uh, pendapatan kita berkurangan dari sumber-sumber yang selalunya menjadi Uh, contributing factor yang banyak untuk pendapatan. Tapi seperti saya katakan uh, kita ada lain-lain sumber untuk mendapatkan mm -hmm. pendapatan dan uh, sehingga kini, sehingga sekarang ni uh, statistik uh, dari segi ekspor, mm -hmm. ekspor merupakan satu sumber pendapatan negara. Ekspor menunjukkan uh, peningkatan se sejak dari awal tahun 2015. Jadi uh, trend dia tu uh, meningkat. Uh -huh. Jadi uh, bermaksud uh, uh, ekspor kita bertambah. Mungkin disebabkan nilai mata wang kita yang berkurangan dan juga mungkin disebabkan lain-lain uh, uh, faktor uh, uh, ekonomi dan uh, tapi um, uh, dari segi itu merupakan salah satu sumber. Uh -huh. Jadi kalau uh, kalau kita nak lihat tentang bajet ni kalau kita dari segi pendapatan tu kita ada sumber-sumber lain hmm. dan, dan dan perbelanjaan tu mungkin sesuatu yang uh, perlu uh, diberi uh, uh, lebih penekanan hmm. mungkin kita perlu nak uh, uh, mengurangkan perbelanjaan Uh, tapi kalau kita nak lihat dari segi perbelanjaan pun ada setengah-setengah perbelanjaan tu yang kita tak boleh nak kurangkan mungkin dari segi pembangunan perbelanjaan uh -huh. pembangunan sebab uh, ke, uh, negara kita perlu akan pembangunan dan uh, uh, pembangunan infrastruktur pembangunan uh, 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 dari segi uh, pembinaan uh -huh. dan uh, dan sebab uh, dari uh, Pembangunan perbelanjaan pembangunan ini bukan saja untuk memastikan negara kita mempunyai infrastruktur infrastruktur tertentu, tapi sebenarnya ia juga memberi peluang pekerjaan. Uh -huh. Jadi sebab tu kalau kalau ada yang perlu di Dilihat dari segi bajet ni kita kena tengok juga apa dia punya uh, multiplier effect ni hmm. kalau kalau kita uh, dapat uh, kalau kita nak mengurangkan perbelanjaan ke, atau kita uh, kalau menambahkan pendapatan tu memanglah bagus dan uh, ada pun banyak pun lagi cara sebenarnya hmm. yang kerajaan boleh uh, lakukan untuk uh, menentukan yang uh, pertumbuhan negara uh, akan uh, di uh, ke arah yang di diperlukanlah. Baik doktor, um, apa ramalan doktor mengenai prospek ekonomi secara uh, keseluruhannya untuk tahun ini? Uh, kalau dilihat uh, bukan sahaja di Malaysia sebab uh, kita kita mempunyai ekonomi terbuka. Uh -huh. Jadi uh, apa yang berlaku di negara lain akan mempunyai impak ke atas negara kita. Uh, mungkin uh, apa berlaku pada negara kita tak ada impak negara lain sebab kita adalah sangat kecil tapi negara-negara lain yang lebih besar terutamanya uh, rakan dagangan kita uh -huh. yang besar mungkin uh, di Amerika dan uh, China uh, apa yang berlaku di sana semestinya akan ada impak uh -huh. di Malaysia. Jadi kalau kita lihat dari segi uh, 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 that, from that perspective, ya, yeah. uh, memang negara-negara lain pun sedang mengalami uh, masalah ekonomi uh -huh. yang tersendiri. Jadi uh, bagi saya uh, pertumbuhan ekonomi di Malaysia kita akan. Uh, masih akan mempunyai pertumbuhan uh -huh. cuma pertumbuhan tu saya rasa akan berkurang dan kalau kita nak kata nak kalau Fiona nak tanya saya kadar tu berapa uh -huh. kadar pertumbuhan tu uh, pada saya mungkin uh, di bawah 4.5% lah hmm. untuk tahun 2016. Tetapi melihat kepada perubahan yang mendadak buat masa ini, kita masih boleh katakan Malaysia masih mampu bertahan hmm. dengan krisis ekonomi yang ada. Mungkin hmm. akhirnya sekali, ramai di luar sana mungkin akan berkata dengan penurunan harga minyak ataupun dengan perubahan ekonomi semasa, kita harus bersyukur sebenarnya, Doktor, kerana masih boleh menjalani walaupun ramai di luar sana beranggapan ramai di atas sana tidak merasai apa yang uh, golongan bawahan rasai hmm. tapi kalau um, doktor boleh uh, memberi satu kesimpulan yang khusus mengenai uh, ekonomi semasa kita sekarang kepada mereka di luar sana. Hmm. Uh, sebenarnya saya rasa kerajaan sangat prihatin hmm. semasa me meng mengumumkan bajet dan juga pengubah suaian bajet sebab uh, dia mengambil kira uh, contohnya Uh, dari segi uh, meningkatkan pendapatan negara sebenarnya banyak lagi yang kerajaan boleh lakukan tapi uh, disebabkan keperhatinan uh, salah satu cara dia uh, uh, menggalakkan mereka-mereka uh, yang tidak membayar cukai atau dah, uh, lewat membayar cukai tahun-tahun uh. kebelakangan tu uh, ada ada uh, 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 flexibility dari segi penalty dia uh -huh. ya yeah. saya rasa itu menunjukkan kerajaan kita sangat prihatinlah dan uh -huh. uh, dan uh, terhadap uh, masalah rakyat ke dan uh, dan uh, kalau kita um, uh, lihat secara keseluruhan um, um, segala um, uh, usul atau um, uh, usaha kerajaan Uh, seperti beri masih lagi diteruskan, uh -huh. ya. Dan uh, bukan sahaja untuk uh, gulungan rakyat yang yang begitu, tapi untuk peniaga-peniaga uh, juga uh, banyak usul-usul. Uh, uh, yang telah diumumkan oleh kerajaan dan tapi uh, seperti yang uh, kita tahu sebenarnya uh, kerajaan uh, kestabilan ekonomi dan kestabilan politik banyak berhubung kait jadi uh, selain daripada you know uh, menentukan yang uh, segala usaha-usaha itu di uh, dilakukan dengan baik uh, ada uh, kita perlu juga memastikan yang uh, segala isu-isu dalam ni kita perlu selesaikan secepat uh -huh. mungkin supaya tidak ada spekulasi negatif yang akan menyebabkan pertumbuhan ekonomi kita uh, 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 menjadi uh, mangsa. Betul. Kan? Ya. Baik, saya rasa itu sudah cukup untuk um, menyimpulkan segala perbincangan bajet uh, dan ekonomi kita pada tengah hari ini. Terima kasih kami ucapkan kepada penganalisis ekonomi Dr. Jorah Rahman kerana sudi bersama Nasional 1 pada hari ini. Terima kasih, okay. Doktor.